Und er? Haus. Hey. Hey. Sekali baru lu kata asyik. Lu tipu, be. Tuan-tuan dan puan-puan. Alright. Perlu saya teruskan dengan lagu Hindustan seterusnya, saya ingin untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak Extreme Music Production. Tepukan untuk beliau. Alright. Tanpa Extreme Music, anda tidak akan melihat puluhan pemuzik-pemuzik handalan Singapura berpadu. Ditunggu saja di pasaran. Di Gelang, Gelang lah tempatnya pun. Takkan nak jual kau cet, orang peduli apa kau cet. Ocet dah apa? Gelang lah, be. Gelang popular pasal Gelang si Pan Gelang Gelang si Rama-Rama. Aku tahulah. Tuan-tuan dan puan, Singapura ni keindahan dia terlalu banyak sangat. Kita akan lihat. Kerana saya tak pernah lagi menyanyi di sebelah kiri kanan kubur. Jadi malam ni adalah malam yang saya akan catat dalam diary hidup saya. Inilah first time saya menyanyi kiri kanan kubur dan diapit oleh semua bouncer-bouncer kubur. Jadi pada mereka-mereka yang dah rasa nak ke kubur, silalah tempah awal-awal. Kerana di situlah taman, di situlah taman. Dijadikan kita semua. Dan taman itu ku beri nama dan Taman Singapura Utama. Terimalah lagu seterusnya daripada M. Daud Kilau, Taman Rashidah Utama.